Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Qala qala bima aghwaytani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأظهار وأصحابه الأحيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sesudah kita pahami dalam kuliah malam semalam, iaitu berkaitan dengan fana, maka rasanya sangat tepat kalau pada malam ini kita sama-sama cuba mengingatkan dan memahami seberapa yang boleh berkaitan dengan musuh kita yang utama, iaitu syaitan. Syaitan adalah musuh kita yang utama yang sentiasa mengerumuni kita untuk menjadikan kita sebagai mangsa. Sebagai mangsa supaya kita menjadi makhluk Allah yang ingkar, yang kufur terhadap Allah. Seperti syaitan dan iblis. Apabila kita bertarekat, kita sememangnya berdepan dengan berbagai istilah yang mudah mengidulkan kita, lebih-lebih lagi mudah digunakan oleh syaitan untuk menipu kita. Bukan saja fana yang akan dilalui oleh seorang yang bertarekat, tapi berbagai konsep lain yang ada dalam ilmu dan amalan tarekat, seperti kasyaf, seperti jazbah, seperti natijah zikir, seperti waridat ilahiyah, seperti rasa rohani, al-umur al-zawqiyah, dan berbagai istilah dan konsep yang lain. Memang sentiasa dijadikan oleh syaitan sebagai alat, sebagai jalan yang mudah membinasakan amalan kita, akidah kita, perjalanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga seseorang ahli tarekat yang sudah tersimpang jauh dari jalan kebenaran tidak akan dirasakan, tetapi yang mereka rasa tetap berjalan di atas kebenaran, di atas
jalan untuk mencapai keridhaan Allah dunia dan akhirat. Padahal mereka sudah jauh daripada Allah dan keridhaannya. Karena itu, marilah kita pahami bagaimana peranan syaitan dalam usaha mereka menyelewengkan, menyesatkan, mengelirukan orang-orang yang bertarekat sejak dulu sampai bila-bila. Pertama sekali, hendaklah kita pahami apa itu syaitan. Syaitan adalah makhluk Allah yang Allah jadikan daripada api lama sebelum Adam dijadikan. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wal jana khalaqnahu min qablu min naris samum. Dan jin kami jadikan sebelum Adam kami jadikan daripada naris samum, daripada api yang sangat panas, api yang istimewa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana jin dijadikan oleh Allah daripada api, maka tubuh jin dikenali dengan istilah jismun latifun, jasad yang halus, tidak berdaging, tidak bertulang, seperti angin yang tak dapat kita lihat. Macam mana kita tak dapat melihat angin, maka begitulah kita tak dapat melihat jin atau syaitan. Jin setelah dijadikan oleh Allah, Allah letakkan, tempatkan di atas muka bumi. Jin mempunyai akal dan hati. Mempunyai akal dan hati seperti manusia. Kalau manusia ada hati dan akal, maka jin pun begitulah ada hati dan akal. Kalau jin mempunyai nafsu, maka begitulah jin. Kalau manusia mempunyai nafsu, maka begitulah jin mempunyai nafsu. Kalau manusia mempunyai zuriat anak cucu, begitulah jin mempunyai zuriat dan anak cucu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami sediakan untuk api neraka isi daripada jin dan manusia, ramai daripada jin dan manusia, disebabkan jin dan manusia yang tersebut ada akal. Jadi tuan-tuan, lahum qulubun. Hum di situ ialah jin dan manusia. Itu ada hati, qulub. La yafqahuna biha, malangnya mereka tidak mampu menggunakan hati untuk memahami kebenaran Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka ada mata tapi mereka tidak mampu menggunakan mata untuk melihat kebenaran Allah. Begitu juga mereka ada telinga tapi mereka tidak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ada mata tak boleh mereka guna, ada telinga tak boleh mereka guna untuk mendengar kebenaran. Ini maksudnya akal.
Kerana penggunaan akal itu perlu pandangan, perlu pendengaran. Jadi jelaslah jin dan manusia, kedua-dua jenis makhluk ini mempunyai akal dan mempunyai hati. Mempunyai akal dan mempunyai hati. Bagaimana yang kita maklum, manusia dikenakan, diwajibkan berbagai taklif agama, begitulah juga jin dibebani dengan berbagai taklif agama. Kalau manusia wajib beriman, beramal saleh, maka begitulah jin. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita ingat, jin itu dijadikan oleh Allah sebelum Adam dijadikan dan diletakkan di atas bumi, ditempatkan di atas muka bumi ini. Ini berarti tentulah jin dan keturunannya lebih ramai berbanding dengan manusia. Malahan ada setengah ulama berpendapat kalau sekiranya tiga jenis makhluk, malaikat, jin dan syaitan, ketiganya manusia, Allah jadikan, maka setengah ulama mengatakan kejadian malaikat itu 90%. Kejadian jin itu 9% dan manusia itu 1%. Karena itu kita nampak nisbah kejadian jin dengan manusia ialah setiap seorang manusia sama dengan 9 jin. Oleh kerana itu, ramainya jin atau syaitan di dunia ini ialah 9 kali ganda. Kalau manusia ikut statistik yang kita lihat, sekarang ini jumlah manusia kira-kira 8 bilion. Maka tentunya jumlah syaitan, jin dan syaitan, anak cucu iblis tentunya 9 kali ganda, 8 kali 9. Berarti bilangan mereka 72 bilion. Tetapi malangnya kita manusia tidak pernah pun merasakan wujudnya iblis, syaitan dan jin yang tersebut. Malahan manusia ramai yang tak percaya wujudnya syaitan dan jin. Jadi maklumat yang tersebut bahawa bilangan syaitan jin ini telah lebih berganda-ganda, 9 kali ganda daripada bilangan manusia, ini sangat penting supaya kita dapat berwaspada daripada dijadikan mangsa oleh jin dan syaitan. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, apabila jin dijadikan oleh Allah, diletakkan di muka bumi, dalam masa sekejap saja mereka menjadi ramai. Masyarakat jin di muka bumi menjadi besar sehinggalah tumbuh masyarakat kerajaan jin di sana sini di dunia. Antara kerajaan-kerajaan jin sentiasa bergaduh, perang, berbunuh. Ada sekumpulan yang pada masa itu dianggap alim kepada Allah, melihat keadaan dan suasana hidup jin yang sentiasa berbunuh dan berperang sesama sendiri. Kumpulan jin diketuai oleh iblis atau Azazil. Kumpulan iblis ini memohon kepada Allah supaya dipindahkan langit
Oleh kerana mereka merupakan jin-jin yang daripada Allah, doa mereka dikabulkan oleh Allah. Maka iblis dan kumpulannya dipindahkan oleh Allah ke langit. Daripada sinilah kita dapati awliya'a min duni fahum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimin abada. Ingat kamu semua ketika Allah berfirman kepada para malaikat, usjudu li Adama fasajadu illa iblis. Sujudlah kamu wahai malaikat kepada Adam. Maka para malaikat semua sujud kepada Adam illa iblis, kecuali iblis. Karena minal jinni, iblis itu daripada jin, bukan malaikat. Kalau malaikat biasa taat, tapi oleh kerana iblis daripada jin, maka susah nak taat. Daripada cerita iblis yang tak mau sujud ikut perintah Allah, kita dapat satu gambaran yang jelas bagaimana sifat jin itu yang sebenar, yang dibayangkan oleh Allah sebagai wakil daripada jin, iaitu iblis. Kana minal jin, iblis itu daripada jin. Fafasaqan amri rabbih, dia ingkar daripada perintah Tuhannya Allah. Kerana itu maka iblis berdosa besar, menanggung dosa besar. Apatattahidunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni. Wahai manusia, adakah patut kamu nak jadikan iblis dan zuriatnya, keturunannya yang dikenali dengan syaitan, untuk kamu jadikan Tuhan yang membantu, yang melindungi, yang menolong kamu. Wahum lakum aduwwun, sedangkan mereka itu semuanya adalah musuh kamu. Bi'sa lidh-dhalimin badala. Kalau kamu jadikan syaitan dan anak cucunya sebagai Tuhan, pelindung, pengurus yang membantu kehidupan kamu, maka syaitan itu menjadi seburuk-buruk yang kamu pilih sehingga kamu tergamak meninggalkan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan. Dan kawan pendengar yang diperhati Allah sekalian, apabila iblis enggan sujud kepada Adam, maka Allah murka terhadap iblis. Dan iblis bila dimurkai oleh Allah, timbullah dendam dan permusuhan di hati iblis terhadap Adam dan anak cucunya hingga hari kiamat. Kerana itulah di dalam suratul Hijr, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengisahkan kata-kata iblis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi bima aghwaytani
la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Iblis berkata, Ya Allah, Ya Rabbi, disebabkan kau telah menghukum aku sebagai makhlukmu yang salah, yang sesat, yang derhaka. Saya aku barang mereka menyesal adalah anak-anak Adam yang berhati illa minhum mukhlasin. Itu ialah Allah menambahkan keterangan bagaimana sumpah iblis di depan Allah ketika di surga lagi. Qala fabima aghwaytani la u'aq la qala fabima aghwaytani la uq la aq la uqidannahum la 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 uqidan astagfirullah. Qala fabima aghwaytani la ughawi qala fabima aghwaytani la uqidan la aq la aq la aq la aqidan Suratul A'raf ayat 16. A'raf ayat 16. Qala fabima aghwaytani, minta maaf tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya terlupa tersasul. Qala fabima aghwaytani la uqidannahum siratakal mustaqim summa la utiyannahum min baina aydihim. Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa min aymanihim wa min sama'ilihim hatta wala tajidu aksarahum syakirin. Maksudnya, maka iblis berkata, Ya Allah, Ya Rabbi, disebabkan kau telah menghukum aku sebagai makhlukmu yang derhaka, yang tidak taat perintahmu, nescaya aku akan halangi, la uqidannahum, nescaya aku akan halangi, aku akan halang jalan agamamu yang benar, yang kau
kurniakan kepada manusia menerusi nabi-nabi dan rasul-rasul. Aku akan halangi mereka. Nescaya aku akan mendatangi anak-anak Adam itu daripada depan, belakang, kanan dan kiri. Sehingga engkau ya Allah dapati kebanyakan manusia itu tidak boleh bersyukur, tidak boleh jadi baik. Cuba kita ingatkan, manusia pada hari ini yang jumlahnya kira-kira 8 bilion. Yang beriman kepada Allah kira-kira 23 hingga 25%. Berarti majoriti manusia, 75% manusia menjadi mangsa syaitan. Syaitan telah berjaya menghalang 75% manusia daripada dapat agama yang benar. Berjaya syaitan. Kerana itulah majoriti manusia beragama dan agama yang diridhai oleh Allah, diakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya 20% saja manusia yang beriman. Manusia yang beriman 20 hingga 25% daripada jumlah seluruh manusia di dunia sekarang ini pun tidak terlepas daripada mangsa, daripada dijadikan mangsa oleh iblis. Kerana bukan semua orang Islam akan selamat daripada tipu daya syaitan, zahir dan batin mereka. Kebanyakan orang Islam, kebanyakan orang yang beriman juga telah menjadi mangsa. Telah menjadi mangsa syaitan. Kita lihat saja 23 hingga 25% manusia yang Islam. Berapa orang sebenarnya yang berilmu dengan ilmu yang sebenar? Berapa ramai yang beramal dengan amalan yang benar? Dan mereka yang beramal dengan amalan yang mereka anggap benar itu pun amalan mereka dicemari, akidah mereka dicemari oleh berbagai unsur yang didatangkan oleh syaitan dan iblis. Yang akhirnya amalan mereka, ilmu mereka menjadi salah, menjadi ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bukan semua orang yang beriman akan masuk dalam surga. Di antara orang-orang beriman itu ada segolongan yang disebut dalam Quran golongan mujib, yaitu golongan orang Islam yang tidak sembahyang, yang tidak membantu orang-orang miskin, yang berlarut dalam dosa berbagai dosa, yang kurang percaya terhadap hari akhirat. Mereka akan dimasukkan Allah ke dalam neraka dalam jangka masa yang tertentu. Bila jangka siksaan neraka itu habis, tamat, baru mereka dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Qalu ma salakakum fis saqar? Qalu ma naku minal musallin wa la nakunul miskin wa nahnu nakhudhu ma'a tiap-tiap diri manusia di akhirat nanti terkadang dengan amalan yang dilakukan ketika di dunia. Mereka melakukan kejahatan, mereka masuk illa ashabul yamin, kecuali ashabul yamin, kerana ashabul yamin beramal dengan amalan yang baik.
Fi jannatin yatasaalun, ashabul yamin di dalam surga berbahagia, saka tercari-cari, anil mujrimin, kawan rakan saudara dekat maupun jauh, yang dimasukkan neraka oleh Allah. Yatasaalun anil mujrimin, qalu ma salakum min ma sak masakum, mereka bertanya, ma salakum, apakah sebab yang kamu masuk dalam neraka ini? Dan kita dulu Islam sama-sama dipersara kamu sampai dimasukkan Allah ke dalam neraka. Neraka gurung mujrin menjawab, qalu anakum minasalin, kami memang Islam, orang beriman, tapi kami kaya. Mana kunut emul miskin, kami di dunia dulu tak pandang tentu orang yang membantu orang-orang miskin. Panahnu nahum khaifin, kami dulu berlarut dalam dosa, tapi kami tak sedar. Kami juga mukadzibu, wa nahnu mukadzibu biyadin, kami juga mendustakan adanya hari kiamat. Atana yakin, sehinggalah datang kematian tanpa qadar Allah. Ini semua adalah kerja syaitan. Jadi bukan semua orang beriman terus dimasukkan oleh Allah dalam surga, tapi ada segolongan yang dinamakan oleh Allah mujrimin, orang-orang melakukan dosa dimasukkan ke neraka dalam jangka masa tertentu, sesudah habis jangka masa seksaan dikeluarkan daripada neraka, dimasukkan ke dalam surga. Ini semua adalah kerja-kerja syaitan. Jadi tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita tinjau bagaimana syaitan itu mengelirukan fikiran kita, amalan kita, pandangan kita, pendengaran kita, sehingga agama Islam yang benar itu kita tak dapat kenalnya. Kita dapat buruknya seperti yang diajar itu dibayangkan oleh syaitan dan jin. Khususnya marilah kita pandang dari sudut kita sebagai pengamal tarekat golongan orang-orang Islam yang berminat belajar ilmu tasawuf, beramal dengan ilmu tasawuf dan tarekat. Kita perlu berwaspada kerana setiap sudut syaitan akan jadikan lorong-lorong yang boleh digunakan untuk menyesatkan kita, mengelirukan pandangan kita. Misalnya apabila kita bertarekat, setiap orang bertarekat ada guru, maka kita dapati ada jemaah mana-mana tarekat menganggap mereka itu sebagai wali Allah, sehingga ada yang menganggap guru mereka itu mengetahui semua perkara, tahu semua perkara. Perkara ini memang berlaku di kalangan setengah orang yang bertarekat, yang orang mempunyai
pengetahuan yang jelas berkaitan dengan akidah maupun syariat. Di kalangan murid-murid guru saya sendiri, terdapat segulungan murid guru saya yang berkeyakinan bahawa guru kami tahu segala-galanya. Sehingga mereka yang berpegang dengan pandangan ini menganggap mana-mana murid yang tidak menganggap guru mereka tahu semuanya, berarti murid tersebut akan terkeluar daripada pimpinan guru. Murid tersebut berarti sudah merendah guru. Gulungan, timbullah beberapa gulungan yang bercakaran antara satu sama lain yang berpunca daripada masalah guru mereka mengetahui semua perkara. Satu kumpulan yang lain menafikan. Kerana yang tahu semua perkara hanyalah Allah. Guru hanya sebagai manusia biasa. Akan dapat maklumat apabila Allah ilhamkan saja. Atau malaikat ilhamkan saja. Jadi ilmu yang ada pada seorang itu sebenarnya tetap sebagaimana ilmu manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Wa ma utitum minal ilmi, kami tidak berikan kepada kamu daripada ilmu itu illa qalilan, sedikit saja. Allah kurniakan ilmu kepada manusia itu sedikit, qalil. Syaitan telah mengubah pandangan setengah murid, setengah murid dalam jamaah mana-mana tarekat, pandangan mereka diubah oleh syaitan dan iblis. Yang sepatutnya mereka berpegang yang mengetahui segala-galanya ialah Allah, mereka telah mengiktikadkan guru mereka juga tahu segala-galanya. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Apa yang telah saya terangkan dalam kuliah yang lepas yaitu ilmu laduni, ilmu kasyaf, ilmu wahyi, ilmu hati, ilmu hakikat. Semua istilah-istilah ini juga digunakan oleh syaitan, oleh iblis. Sehingga umpan yang iblis gunakan daripada istilah-istilah tersebut, konsep-konsep tersebut mudah membinasakan, menaun ahli mereka. Misalnya, sama orang yang berpikir pada mana-mana tempat, terutama mereka yang kawan, yang memang pun jahil, bukan saja kurang, memang
apabila mereka sudah fikir dan mereka merasa zikir mereka itu sudah banyak, sudah dirasakan tanya dalam hati, rasakan khusyuk, ingat pada Allah, maka iblis datangkan. Iblis tambahkan rasa, berbagai rasa dalam hati, dalam tubuh badan. Sehingga ada yang bercakap atau melakukan perbuatan, pergerakan ketika zikir dalam keadaan tidak sedar. Seperti menggigil-gigil, goyang-goyang kepala, goyang-goyang tangan. Dirasakan bukan kehendak dirinya, tapi dirasakan macam berlaku dengan sendiri. Lalu diikutkan, sehingga akhirnya dirasakan badan lemah. Lalu kalau mereka berzikir ketika duduk jadi tersungkur. Kalau mereka berzikir ketika itu dalam keadaan berdiri jatuh, lalu tak sedar, lalu mereka menganggap adalah nafana. Sekali mereka berzikir ramai-ramai, mereka akan melalui fana, akan mengalami fana. Tentu kita dapat melihat gambar-gambar, video-video yang ditayangkan dalam YouTube, dalam Google. Bagaimana ada kumpulan-kumpulan ahli zikir yang berzikir dengan zikir tahlil, la ilaha illallah. Dalam peringkat permulaan sangat tertib, sangat elok. Menyebut la ilaha illallah ramai-ramai. Tapi lama kelamaan ada di antara mereka yang menyebutnya bukan saja laju, tapi menguatkan suara dan bergerak-gerak badan. Bukan saja duduk, terus berdiri, dan bila berdiri bukan saja diam, tapi berjalan, bergerak-gerak yang kadang-kadang tidak terkawal, sehingga serban jatuh. Sehingga akhirnya mereka dirasakan lemah. Mereka juga jatuh kantai. Bukan saja seorang, tapi ramai yang berzikir itu jatuh. Satu demi satu. Yang akhirnya guru yang memimpin zikir pun turut jatuh. Saya pernah bertanya kepada mereka seperti ini. Mereka menjawab sebenarnya ketika itu Ifan. Tuan-tuan yang saya datangkan dalam kuliah yang pas, itu sekali yang kita. Karena adalah merupakan kurnia Allah, karamah daripada Allah. Yang biasanya karamah daripada Allah itu dikurniakan Allah sekali saja, tidak berulang. Oleh kerana itu, apabila seorang berzikir ataupun satu jemaah berzikir, mereka jatuh, mereka menggigil, setiap mereka mengadakan majlis zikir, halaqah zikir,
berlakulah apa yang kedakwa fana. Sebenarnya itu bukanlah fana. Kerana kita dah tahu bahawa fana itu hanya berlaku sekali. Apa yang berlaku pada setengah jemaah memang sudah diketahui oleh para jemaah, diketahui oleh orang ramai. Oh, kumpulan itu bila berzikir akan bergoyang-goyang, akan berdiri, akan menari-nari, akan jatuh, akan mereka mendakwa fana. Mereka mengetahui bila berzikir akan fana. Orang ramai pun begitu. Ini berarti keadaan tersebut sudah menjadi kebolehan mereka. Jadi itu bukanlah dalam masyarakat yang paham dengan tasawuf. Kerana itulah Syekh Abdul Qadir dihujani pertanyaan yang menanyakan, yang memutarkan dalam masalah apakah perbezaan yang boleh kita lihat dengan jelas antara waridat ilahiyah dengan waridat syariah. Apakah perbezaan antara suatu warid yang Allah datangkan dengan sesuatu warid yang didatangkan oleh syaitan, oleh iblis. Maka Syekh Abdul Qadir Jilani memberi jawapan dengannya. Ialah dia sebutkan dalam bahasa Melayu. Nanti akhir sekali saya kalau ingat saya akan sebutkan dalam bahasa Arab. Ataupun saya sebutkan dulu dalam bahasa Arab. Kata Syekh Abdul Qadir Jilani, inna waridat ilahiyah la ta'ti illa qatan wala ala namtin wahidin wala ala waqtin wahidin wala yadhabu bisababin. Itulah di antara kata-kata Syekh Abdul Qadir Jilani. Adapun waridat ilahiyah itu berlaku secara tiba-tiba. Nah, tak ila baktatan. Tidak dijangka, tidak diprogram. Tapi apa yang berlaku pada gulungan-gulungan telah fana memang sudah dijangka. Memang sudah dijangka. Setiap mereka berzikir akan fana. Memang sudah diketahui oleh jemaah. Gurunya juga ahli fana. Khalifah juga ahli fana. Orang-orang baru yang betul-betul pun mudah fana. Semua sudah diketahui. Jadi yang pertama, warid ilahiyah datangnya mendadak, tidak diketahui. Tak disangka sama sekali. Contohnya, Sayyidina Umar Al-Khattab tiba-tiba dikasihkan oleh Allah ketika membaca khutbah Jumaat. Tiba-tiba saja Khalifah Umar nampak tentera Islam yang sedang dipimpin oleh segenap yang bermasalah dalam kedudukan yang hiu. Kerana musuh di atas bukit, pasukan Islam di bawah bukit. Maka Sayyidina Umar segera berhenti dari baca khutbah, lalu meraung, ya saya al-Jablah. Omongan itu didengar oleh Syariah. Maka Syariah dapat dengan segera mengubah kedudukan tentera Islam. Dan akhirnya tentera Islam menang. Itu dikatakan ada seorang yang difanakan oleh Allah berlakunya mendadak. Tidak disangka, iaitu mengikut kehendak Allah.
Rasulullah mengingatkan kepada kita, kata Rasulullah, as-sa'ata as-sa'ata, berlakunya ialah pada waktu yang Allah kehendaki saja. Tidak akan berlaku ikut kehendak kita. Tidak boleh dijangka. Ini yang pertama. Yang kedua, la ta'ti al-natin. Kalau apa saja karomah, apa saja yang didatangkan oleh Allah tidak serupa. Anak yang berlaku pada kumpulan kita serupa saja. Anak serupa. Kalau kita mau dapat kepahaman yang sebenar bahawa apa yang Allah kurniakan, karamah yang Allah kurniakan, mukjizat yang Allah kurniakan pada para nabi dan rasul itu dia tak serupa. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan satu-satu karamah itu tidak diulang. Allah kurniakan pada para nabi dan rasul mukjizat itu tidak diulang. Sebagai contoh, Rasulullah dikurniakan mukjizat lain hari ini. Itu hanya sekali saja, tidak ulang. Dan benar yang dilakukan sekali ahli fikir berulang kali. Macam kata sebagai kasyaf, kalau menjadi sifat seseorang selalu kasyaf, itu bukanlah waridat hidayah, tapi itu adalah waridat syaitan. Sebab itu kita jangan segera melabelkan seorang yang selalu itu sebagai wali Allah. Bagaimana yang berlaku dalam masyarakat kita, si fulan itu wali Allah. Kerana selalu kasyaf, sentiasa kasyaf. Niat saya datang menemuinya pun dia tahu. Ya, apa tujuan saya datang pun dia tahu. Ini sentiasa kasyaf, bukan karamah. Itu bukanlah waridat ilahiyah. Itu adalah waridat syaitaniyah. Kalau waridat ilahiyah berlaku sekali-sekali, bukan menjadi sifat seseorang. Kalau perkara yang ganjil berlaku pada seorang jadi sifat seseorang, dikenali oleh orang ramai, oh si fulan ini, tokoh ini kasyaf, sentiasa kasyaf. Niat kita kalau kita datang 5 orang, dia boleh baca niat tiap-tiap seorang yang datang. Kalau kita berniat apa saja baik atau buruk, kita tahu. Ini berarti sentiasa kasyaf. Itu bukan. Kerana saya berada jalan ini, kalau datang dia tak serupa. Dia tak serupa. Tak berulang-ulang. La namtin wahid. Kalau sihir, kalau datang dari yang ketiga, wala yadhabu babin. Datangnya dari Allah tidak akan hilang dengan sebab. Kalau datangnya daripada syaitan, daripada jin, dia boleh hilang. Kemampuan seseorang melakukan perkara-perkara yang dia akan hilang. Dia tidak boleh melakukan lagi dengan sebab-sebab tertentu. Dengan sebab yang kita berbeza. Dengan sebab-sebab kita berdoa kepada Allah, kita membaca ayat-ayat tertentu, maka sihir tidak akan berlaku, akan terbatal.
Begitu juga kata Syekh Abdul Qadir Jailani, kalau sekiranya datangnya syaitan dia berlaku pada waktu tertentu. Kalau datangnya daripada Allah, tidak terikat dengan waktu. Mana-mana waktu, bila-bila. Sebab itu Syekh Abdul Qadir Jailani kata, wala ala waqtin akhir. Kalau datangnya daripada Allah, dia tidak akan berlaku pada masa yang tertentu saja. Siang saja ke, malam saja ke, hari Jumaat saja ke. Seperti orang di negara ni, di negara jiran kita juga, untuk mendapatkan apa yang didakwa sebagai nasi kuning dalam sistem itu hanya satu malam saja. Iaitu satu malam Jumaat bulan Muharram saja. Jumaatnya yang mereka kata, yang mereka kira. Ada waktu tertentu saja. Ini menunjukkan sudah daripada waridah syaitan. Allah tidak ada mana-mana waktu. Allah berlakukan bila waktu. Jadi apabila perkara yang itu jadi kepercayaan diri, sifat-sifat diri itu datangnya daripada syaitan waridah syaitan daripada Allah, tidaklah begitu. Kerana itu seorang yang bila berzikir dia fana. Jadi sifat dia bila berzikir menjadi letak. Bila mendengar syarahan yang menyentuh perkara-perkara rohanian, dia akan menjerit-jerit letak. Itu berarti dari sifat yang dikenali orang ramai. Jadi itu juga adalah yang selalu berlaku, kebanyakannya adalah merupakan tipu daya syaitan. Kerana jazbah itu juga berlaku hanya sekali. Karena hanya sekali. Ia kesannya. Apabila seorang itu menakkan Allah sekali, ketika itu rasa takut, seluruh badan meletak, menggigil kesejukan, hilang daya dan tenaga, hilang rasa wujud diri. Sesudah dipulihkan oleh Allah, sesudah sedar, maka perkara itu tidak berulang lagi. Allah letakkan di dalam keadaan baqa' billah. Keadaan yang kekal itu ialah seperti yang Allah sebut dalam ayat 13 surah Al-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Al-Yuqimu as-salata wa mimma razaqnahum ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ini yang kekal. Seseorang yang telah dipanahkan oleh Allah, anaknya tidak akan berlaku lagi. Yang akan menjadi pakan zahir dan batin orang tersebut ialah orang tersebut menjadi mukmin haqqan. Bila mendengar kalimat Allah saja, hatinya rasa takut. Bila mendengar bacaan ayat-ayat Quran bertambah iman. Dan sentiasa bersifat tawal, memandang kesamaan Allah. Sentiasa beribadat dengan amalan yang terbaik. Solatnya menjadi solat terbaik. Iqamah solat. Cara membelanjakan harta yang terbaik.
akhlaknya terbaik, ibadat-ibadat lain terbaik. Ini adalah lagi daripada fana. Bukan nak fana lagi berulang-ulang. Kalau seorang itu kita dapati atau seorang itu mendakwa, dia sentiasa fana, sentiasa dapat jazbah, itu bukanlah datangnya daripada Allah, itu adalah daripada syaitan. Begitu juga kita menggunakan konsep ilmu hakikat, ilmu batin, ilmu laduni untuk mudah menyesatkan jamaah masyarakat. Kita temui dengan kumpulan orang yang masyarakat. Ketika mereka berbual-bual, mereka selalunya membincangkan tentang pengalaman. Mereka ketika berzikir beramai-ramai, ketika bertawajuh. Antara yang mereka selalu bincangkan adalah pengalaman masing-masing. Ada yang mendakwa ketika berzikir malam itu dikesapkan oleh Allah, dinampakkan oleh Allah, kononnya nampak tokoh-tokoh syekh yang terdapat dalam silsilah tarekatnya. Kalau mereka yang beramal dengan Naqsabandi, Naqsabandiyah, mereka mendakwa malam itu dia nampak Syekh Ba'uddin Naqsabandi. Malam itu ketika berzikir nampak sipulan-sipulan. Lalu mereka berbincang panjang lebar. Termasuklah ada yang mendakwa pada malam itu dapat ilmu secara laduni terus dalam hati. Ada yang mendakwa dapat amalan kerana yang datang itu sendiri telah mengajarnya amalan-amalan tertentu, wirid-wirid tertentu, daripada wirid yang diajarkan oleh gurunya. Ini semuanya adalah kerja-kerja iblis syaitan. Itu kasyaf dan pusat kasyaf juga yang selalu disebut-sebut oleh ahli tarekat juga mudah digunakan oleh syaitan untuk menyesatkan ahli tarekat. Tanya kelasnya. Usaha iblis dan syaitan menyesatkan kita adalah sangat mudah sekiranya kita tidak waspada, tidak berpegang dengan Quran dan Sunnah, sekiranya kita tidak berpegang betul terhadap syariat sekalian. Ingatlah kita untuk menghidupkan kita sangat halusnya itu sehingga kita tidak terasa. Kalau kita bernafas, sedut oksigen, hembuskan nafas, kita pun macam tak terasa. Maka tipu daya syaitan yang berlaku pada diri kita terhadap kita lebih halus daripada itu. Sehingga Rasulullah mengingatkan kita, syaitan sudah berkerumun di hati kita pun kita tak ada. Rasulullah bersabda, dalam anas syayatina yakhuna hawa qalbi bani Adam
nadaru malakutas samawati wal ardh. Kalaulah tidak syaitan-syaitan itu berkerumun di keliling hati anak Adam, nescaya pada hati anak Adam itu nampak sifat Allah di alam malakut, di langit dan di bumi. Inilah yang saya sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas, dulmatus syayatin, dulmatus syaitaniyah, kegelapan hijab syaitan yang memang wujud di sekeliling hati kita. Sebab itulah hendaklah kita ingat apabila kita tarekat pada hakikatnya, kita nak melintasi 5 atau 6 destinasi. Nak selamat sampai kepada destinasi yang terakhir, mesti kita lalui apa yang dinamakan asyahwat, dorongan nafsu kita. Mesti kita berjaya melintasi destinasi syaitan yang bersekongkol dengan asyahwat untuk sampai ke destinasi kita, iaitu sampai ke Allah mudah untuk saya ke roh, di sini roh, dan akhirnya kita akan sampai ke destinasi yang terakhir, yaitu jadi kita bertarik kita nak jadi halang hitam, halang untuk sampai berakal, untuk sampai kepada roh dan sir. Karena apabila kita sampai ke dalam sir, ketika itulah kita akan menerima berbagai tajalli daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu al-tasawuf, setengah tasawuf mengatakan asyiru bi tajalli. Sir itu untuk tajalli, waruhu lil musyahadah, untuk musyahadah, wal qalbu lil mafhumat, hati untuk memahami yang akal tak boleh faham, wal aqlu lil ma'kulat, akal itu untuk menerima perkara-perkara masuk akal. Inilah 4 perkara yang mesti kita fahami bila kita seorang ahli tarekat. Kita nak melintasi syaitan dan nafsu supaya kita dapat pada akal, sampai ke hati, sampai ke roh, sampai ke sir. So, kita fahami sekali lagi apa yang disebutkan oleh Syekh Najmuddin Kubra. As-syari'atu kas-safinati wal tariqatu kal bahri wal haqiqatu kadurri. Man arada adurra, mandur sini mutiara makrifah. Siapa mahu mutiara makrifah, raqi sabin, wajiblah ia naik kapal syariat. Jangan sampai menjadi mangsa syaitan dan iblis. Kita meninggalkan syariat. Wajib naik kapal syariat, belayar di lautan tarekat, belayar di lautan tarekat supaya sampai kepada hakikat. Bila sampai pada hakikat, itu berarti kita sudah sampai destinasi ruh. Karena bila sampai ke hakikat, roh itu dapat musyahadah terhadap hakikat. Bila dapat musyahadah terhadap hakikat, maka sampailah akhirnya dapat tajalli di dalam sir kita. Barulah perjalanan seseorang tarekat itu berjaya sampai ke destinasi, yaitu sampai ke dalam sir. Sampai ke dalam sir, insya Allah seorang itu dapat ma'rifatullah.
fahami kata Syekh Ibn Qurani dengan kata ulama soleh yang lain. Istilah yang sama, tapi diterangkan dengan bahasa yang lain. Rasul mengatakan asyari'atu antabulahu wa tariqatu antaksurahu wa tahdurahu wal haqiqatu antashhadahu. Syariat itu, di peringkat syariat itu Anda beribadat kepada Allah, menyembah Allah, beribadat kepada Allah, taat kepada Allah, melakukan syariatnya. Tarekat itu, di peringkat tarekat itu antak sudahu wa takhdurahu. Hati Anda hanya mau Allah, sehingga Allah itu benar-benar hadir dalam hati. Wal haqiqatu anda adahu. Dan hakikat itu Anda musyahadah dengan pandangan ruh. Jadi sama saja. Bila roh kita dapat musyahadat ada hakikat, maka ketika itulah ilmu kita yang pada akal ditingkatkan oleh Allah kepada makrifat. Sebab itulah syariat, tarekat, hakikat. Bila roh kita musyahadat ada hakikat, maka Allah kurniakan kepada kita perubahan ilmu kepada ma'rifatullah. Allah tajallikan ma'rifat itu ke dalam sir itu dan tersimpan di dalam sir. Tapi perjalanan rohani kita ke arah tersebut tentunya dihalang oleh iblis dan syaitan dengan berbagai cara, dengan berbagai godaan yang boleh menyimpangkan kita dari tujuan asal kita berdekat, tujuan kita berzikir. Sebab itu setiap ahli tarekat biasanya dibekalkan oleh guru masing-masing doa munajat yang mesti diguna pakai pada sepanjang masa, yang dianggap sebagai steering bagi sebuah kereta. Antara doa munajat yang diajar ialah Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Allah, ya Rabbi, engkaulah yang menjadi tujuan hidupku, ridhaanmu yang aku cari. Yang beramal yang hidup. Tujuan orang hanyalah Allah dan keridhaannya. Sebagaimana yang diguna pakai oleh para sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Orang-orang mukmin sahabat Nabi di zaman mana itu, sepanjang siang dan malam sentiasa ingat menyebut Tuhan Allah. Yang mereka mahu hanya Allah. Itu tujuan untuk mengelakkan tipu daya syaitan. Selain daripada kita eratkan hubungan kita dan guru kita, janganlah lupa untuk selalu membaca doa munajat kita. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, atau dengan cara yang beringkas, la maqsuda illa Allah. Tidak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. La maqsuda illa Allah. Jadi apa saja lintasan-lintasan, bayangan-bayangan, pengalaman-pengalaman yang datang sama ada baik atau buruk, hendaklah kita baca doa munajat, tujukan kepada Allah. Ya Allah, la maqsuda illa Allah, ya Allah. Tak ada tujuan hidup aku, hanya Engkau saja, ya Allah. InsyaAllah doa munajat ini adalah salah satu kaedah untuk orang-orang tarekat mengelak daripada tipu daya syaitan. Akhir sekali, rasanya perlu juga saya sebutkan orang-orang yang selamat daripada tipu daya syaitan.
dengan dalil-dalil yang kukuh, yang jelas. Pertama, orang yang tidak yang biasanya tidak ditipu daya oleh syaitan ialah apa yang syaitan sendiri sudah sebut dalam Quran dan surah Al-Hijr, di mana syaitan berkata, iblis berkata, illa ibadah min mukhlasin. Wala Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima awaitani la uzayyinan lahum fil ardi wa la uzawwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum mukhlasin. Aku akan sesatkan mereka semua, ya Allah, illa ibadaka minhum mukhlasin, kecuali hamba-hambamu dari kalangan anak Adam itu yang berhati ikhlas. Jadi yang pertama, manusia yang tak dapat ditipu daya, tidak dapat dijadikan bangsa oleh syaitan dan iblis, adalah orang yang berhati ikhlas. Antara mereka yang berhati ikhlas ialah wali Allah. Sebab itu, tiga sifat wali Allah itu yang bagi ilmu wali Allah itu mesti dikurniakan oleh Allah, seorang arif billah. Yang kedua, daripada ketaatan dan ketakwaannya, sentiasa taat kepada Allah. Dan yang ketiganya, hatinya mesti ikhlas. Sebab itulah wali Allah itu dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wali Allah biasanya tidak boleh ditipu oleh syaitan. Tapi bagaimanapun masih terdedah. Cuma kalau wali-wali Allah, orang-orang yang percaya kepada Allah, kalau menjadi mangsa syaitan, mereka sudah sedar, mereka sudah kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah memberi jaminan dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min syaitani tadzakkaru idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, apabila mereka ini menjadi mangsa tipu daya syaitan, lalu mereka melakukan dosa, tadzakkaru, mereka akan serta-merta akan sedar kesalahan mereka dan akan nampak mana yang benar, mana yang salah, maka mereka akan kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu mereka wali Allah dan orang mereka ini walaupun tidak masuk, mereka dipelihara oleh Allah dengan makna bila mereka melakukan kejahatan, mereka segera sedar lalu kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama, yang manusia yang tak boleh dijadikan mangsa oleh syaitan dan iblis ialah orang yang berhati ikhlas. Yang kedua, orang yang sentiasa ingat Allah. Kerana adanya Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, masih syai'un fil ardi wa la bisma' wa wazna min ad. Bismillah. Orang yang berserta dengan nama Allah tidak akan membuatkan Alhamdulillah. Jadi hari ini kalau seorang itu duduk dengan Allah, mengingati Allah, sehingga kalimat Allah itu menjadi lautan menggabungkan dari dunia, maka orang tersebut tidak menjadi iman. Ketika orang yang duduk dalam keadaan seperti Allah setengah sahabat, mukabah ya seluruh ingatan orang tersebut memandang dan merasa bahawa Allah beserta dengan dirinya. Dasarkan kepada firman
Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu di mana pun kamu berada. Dibisarkan oleh Allah dalam kehidupan Rasulullah. Dan lebih jelas lagi peristiwa Rasulullah bersama Abu Bakar ketika berada dalam Gua Thawr, dikejar oleh orang-orang Quraisy untuk dibunuh. Ketika dalam Gua Thawr itu saya nampak takut, memang dilanda oleh berbagai perasaan. Maka Rasulullah mengingatkan dengan kata yang tahtan, Inna Allah ma'ana. Disebut dalam ayat, illa antan suruh faqad nasarahu, illa antan suruh faqad nasarahu Allah. Id akhrajal ladhina kafaru thani asnaini idhuma fil ghar id qala li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana wa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyahu bi junudin tauha ila akhir ayat. Jadi merubah makia, seorang yang berada dalam merubah makia, insyaAllah akan selamat daripada tipu daya syaitan. Satu lagi, orang yang sentiasa bertahlil la ilaha illallah. Kerana Allah SWT menyebutkan dalam Quran ayat 7 surah Ibrahim, yusabbitullahu alladhina amanu biqawli sabit fil hayati dunya. Allah meneguhkan, memperkasakan kehidupan zahir dan batin orang yang beriman dunia dan akhirat, dan dunia dan akhirat dengan kalimah la ilaha illallah. Tapi orang dapat kekuatan iman zahir dan batin kerana Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebutkan dua tempat. Pertama, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sekali manusia itu menyebut la ilaha illallah, tapi orang tersebut tidak berdaya memenuhi kehendak la ilaha illallah. Orang tersebut walaupun la ilaha illallah boleh tetap boleh dijadikan mangsa oleh iblis syaitan. Tapi yang dimaksudkan orang yang la ilaha illallah itu akan selamat daripada tipu daya syaitan ialah yang disebut oleh Allah. Wa idza qila lahum la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun tuan-tuan. Wa idza qila lahum la ilaha illallah. Yang pertama, wa idza. Yang kedua, fa'lam annahu la ilaha illallah. Yang kedua ialah orang yang menyebut seperti mana yang disebut dikehendaki oleh Allah dalam firman-Nya, fa'lam annahu la ilaha illallah. Orang tersebut dapat menghayati zahir dan batin hakikat la ilaha illallah. Orang inilah yang akan selamat daripada godaan, daripada budaya syaitan. Wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ini walaupun menyebut la ilaha illallah masih boleh menjadi mangsa iblis dan syaitan. Tetapi yang sudah sampai tingkat fa'lam annahu la ilaha illallah, perlu kepada keterangan yang sah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Contohnya seperti Rasulullah, contohnya seperti para sahabat besar, contohnya seperti orang yang hampir kepada Allah, para wali-wali Allah, benar-benar mereka duduk dalam fa'lam annahu la ilaha illallah.
Yang akhir tadi, yang kelima ialah golongan orang-orang mukmin yang duduk dalam keadaan takwa dan tawakal sebenar. Sebagai yang Allah perankan dalam ayat 2 hingga 3 surat At-Talaq. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu khairan la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi hasbuh inna Allaha baligh amrihi innallaha bikulli syai'in qadir. Orang yang benar-benar takwa dan tawakal. Hakikat orang yang benar-benar takwa dan tawakal ialah orang yang sentiasa mengubah terhadap halal dan jamalullah. Orang yang sentiasa muraqabah terhadap uluhiyah dan rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Mereka berada dalam keadaan sebaik-baik keadaan hati dan batin yang sama, yang akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi sebaik-baik umat. Kuntum khairu ummatin akhrajat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Inilah yang dimaksudkan. Jadi kalau seorang itu benar-benar dalam hakikat takwa dan tawakal, sentiasa memandang uluhiyah dan rububiyah Allah dalam kedudukan yang baik-baiknya, insya-Allah orang tersebut tidak dapat dijadikan mangsa oleh syaitan. Setakat inilah untuk malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, dia bagaimana jika seorang mendakwa dia mendapat ilmu atau amalan melalui malahan yang didapat itu baru ayat-ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang mendakwa di depan di mengatakan boleh dan itu beberapa orang tersebut bila saya nasihatkan di dia, kerana yang tapi yang dia tidak dalam itu sebenarnya ada tidak dalam Islam mimpi.
ada, tapi kalau mimpi dapat ilmu ni tidak boleh digunakan. Sebab ayat surat mimpi ini sangat amrah yang bukan kita kalau ada itu amrah ini ada masih dan mereka ajar mereka bukan ajar dan alami kejadian baca surah Qur'an, dia diterjemahkan dengan cara Allah mengaji aku dan tidak berjaga, ya. Tapi saja orang sekeliling berjaga akibat dengan sebut pada waktu itu, namun hamba Allah ini didapati dalam keadaan masih tidur. Ini pertanyaan ini ada seorang hamba Allah kerap alami kejadian baca surah Kursi dan ia terjemahkan dengan lancar. Kadang-kadang menyebut Allah Akbar, kadang-kadang mengaji. Semuanya berlaku dalam keadaan tidak berjaga, dalam keadaan tidur. Tapi semasa kejadian, orang sekeliling yang jaga mendengar bacaan tersebut pada waktu, namun hamba Allah ini didapati dalam keadaan masih tidur. Ini saya faham soalan ni. Dia tidur, tapi masa tidur itu dia baca Quran. Mungkin dia bersyarah. Adakah ini betul atau tidak? Contohnya, seorang murid guru saya dulu ada begitu. Dia sangat gemar mendengar satu syarahan video atau kaset yang selalu didengar ketika memandu kereta, dan bila-bila syarahannya dibuat oleh seorang ulama di Indonesia. Ketika dia tidur masa bersolok, Allah tiba-tiba bersyarah apa yang disebut dalam kaset itu. Dia sebut macam orang sebut bacaan Quran, hadis dari awal hingga akhir. Dan saya dengar
suaranya itu bukan suara dia. Suaranya adalah suara ulama yang bersyarah itu. Jadi apakah sebenarnya ini? Sama juga soalan tadi ya. Dalam tidur dia baca ayat kursi, mungkin dia baca Quran, dia bertahlil, dia berzikir Allah. Dalam keadaan tak sedar. Jadi ada ini betul atau sah? Gini ya, berlakunya perkara ini ada kemungkinan betul, ada kemungkinan salah. Itu jawapannya. Kemungkinan salah kerana orang tersebut terutamanya orang yang bersyarah itu mungkin maka sihir orang bersyarah itu menggunakan orang yang bersyarah itu itulah rekod yang dinanya. Sebiji tidak, sehingga suara pun bukan suara dia, tapi suara apa yang ada dalam kaset itu. Jadi kemungkinan begitulah. Kemungkinan begitu. Bagaimanapun, kalau kita mau mendapat pengesahan yang benar, kita boleh diagnosiskan orang yang semacam ini. InsyaAllah, pusat rawatan saya, pusat rawatan Islam Manara, boleh melakukan penyiasatan untuk mendiagnosiskan adakah unsur-unsur syaitan dan jin dalam tubuh orang tersebut atau sebaliknya. Sesudah itu, insyaAllah, apa kita lakukan itu dapat membantu, dapat menentukan sama ada yang berlaku itu dorongan daripada syaitan jin ataupun yang hak. Tetapi biasanya kalau selalu berlaku konsensus. Tapi kalau berlaku sekali dan tidak berulang, memang tidak diketahui, mungkin itu adalah perkara yang tidak mustahil. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peringkat awal seorang dalik itu ialah pertama sekali syaitan dan nafsunya, akalnya. Kerana akal itu tidak kuat. Akal itu yang menerima perkara masuk akal. Sebab itu kalau dia berbuat orang beribadat sembahyang tak betul-betul, jadi orang sembahyang lepas sembahyang itu, tapi baik atau ini tak diterima. Orang sembahyang banyak yang dibuat, sembahyang lagi, orang zikir sikit saja. Sedangkan dalam Quran disebut inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa dzikrullahu akbar. Ini dalilnya. Inna salata, sesungguhnya salat itu tanha 'anil fahsya'i wal munkar, boleh menjauhkan seseorang daripada dosa besar dan mungkar, dosa kecil.
Tapi Allah akhiri wa dzikrullahi akbar. Ingat Allah itu lebih besar lagi manfaatnya, hikmahnya. Sama ada zikir ingat Allah dalam solat maupun di luar solat. Itu tafsirannya. Kan kita selalu dengar orang baca ayat ni. Inna salata tanha fahsai wal munkar wa dzikrullahi akbar. Kan ada itu. Apabila Sayyidina Umar dilantik jadi khalifah, dia teringat pemerintahan Abu Bakar sebelumnya sangat baik, sangat bikin orang ramai suka. Dia sendiri pun suka. Lalu Sayyidina Umar dia ingin mengetahui apakah rahsia Abu Bakar. Lalu Sayyidina Umar menemui bekas isteri Abu Bakar Siddiq. Bertanya, apakah amalan yang dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar ketika malam? Kata istrinya, Abu Bakar bila bangun tahajud malam sembahyang macam orang ramai sembahyang, tapi solatnya tak banyak. Banding dengan orang-orang yang sembahyang malam. Orang-orang yang sembahyang malam tahajud sayangnya banyak. Abu Bakar ada sayang tapi tak banyak. Banyakkan waktu lepas dari solat itu duduk. Kedua-duanya di yang